Sementara itu, Ketua Jurulatih Tomislav Sen Brockner berkata kehadiran Akhyar mampu menambah pilihan pemain bahagian sayap skuad Sang Penyu. Namun beliau kemungkinan masih belum dapat diturunkan menentang Penang FC Ahad ini. Jurulatih berasal dari Croatia itu mengakui beberapa lagi pemain utama skuad itu masih belum pulih sepenuhnya daripada kecederaan. Ini termasuk penyerang Ivan Mahmud, pemain pertahanan Azam Azmi Murad dan Matthew Sandvorden. I have to see how his situation with Akhyar. I didn't see him yet. I heard he is in the gym now, but if he will be joined this week, tomorrow or today with our training, we will see. Of course, I will look to him for the next match because he is a quality important player for us. Skuad TFC kini dalam persediaan untuk mengharungi perlawanan kedua Liga Super menentang Penang FC di gelanggang lawan pukul 8.15 malam Ahad ini.